Salam, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya kalau orang tak kenal boleh buang kereatan lah. Buang kereatan. Saya mewakili Pekan, Parlimen Pekan dalam pilihan raya Malaysia. Sekarang saya amat suka nombor satu. Sebab itulah saya memperkenalkan Satu Malaysia, One MDB. Malah perkataan I pun saya ubah menjadi satu. Macam BRIM, perkataan nombor sepatutnya I, tapi saya tukarkan jadi satu. Sebab saya punya minat dengan perkataan nombor satu. Kami satu soalan yang amat berhormat. Adakah di kamar tidur yang amat berhormat pun nombor satu? Hai, saya mestilah yang terbaik dan nombor satu dia di kamar tidur. Apa rahsia yang berhormat? Rahsia tu kita tak boleh kongsi secara umum. Kalau nak belajar, kau boleh datang sendiri. Saya muskil lah sebab ramai orang kata yang amat berhormat kena queen control. Itu mungkin saudara mendengar daripada Rubin. Terima kasihlah. Seorang ahli politik macam saya ini memang mendengar. Banyak musuh. Kalau kita nak mendengar maklumat yang sahih, pergilah kepada sumbernya. Inilah kita tanya. Yang saudara dengar itu memang tak betul. Letak belakang. Bayu. Letak belakang. Tangan buka, tangan buka. Tangan angkat. Sebenarnya saya dilahirkan di Bintulu, Sarawak. Pada 5 Februari 1976, saya dilahirkan di Bintulu. Bapa saya Ibrahim bin Sa'ad, sekarang ni pesara kerjaan lah. Ibu saya seorang suri supramasa. Saya ada 10 orang adik-adik. 10 orang adik-adik. Saya yang ke-4. Status perkahwinan? Alhamdulillah, saya baru ada seorang isteri. Baru ada seorang isteri dan dikenakan seorang anak. Masih berumur 9 bulan. Okey, baik, terus. Makanan kegemaran dan juga hobi. Makanan kegemaran, saya gemar makan udang. Jadi kalau sesiapa yang dapat udang tu, bolehlah sharing saya. Bagi saja. Sharing. Hobi saya biasa menemani isteri saya bershopping di London, di Perancis, di Hollywood. Yang shopping teman isteri membeli beg tangan, beri rambut palsu. Rambut palsu tu. Itu rambut original tu. Belajar nak buat 1200 sekali tu. Saya tahu macam mana isteri yang amat berhormat tidur tiap malam . Dia kena ada macam special pillow. Ada special pillow, dia kena protect tu. Nanti dia tak boleh gerak. Penyek susah juga. Penyek, tak boleh penyek. Dia yang penyek. Atau tidur berdiri, duduk. Dia kata ada special bantal. Special bantal. Ada apa-apa soalan lagi sebelum